Assalamualaikum guys. Yeah boy. Okay, so stand by gang. February 2023, ada ride Sempoi punya. Okay, okay. So yang mana yang nak join ride ataupun yang nak support kami punya ride, so anda boleh start untuk masuk order baju. Macam anda tengok, ada lengan pendek, ada lengan panjang. So yang berminat boleh tekan link WhatsApp di description. Okay, so jumpa anda ride nanti. Okay, so Y16 naik LC ya. Okay, so ada juga kadang-kadang soalan yang bertanya. Okay, dia tanya kalau soalan ni sebenarnya saya, patutnya saya jawab awal, tapi lama saya tak jawab soalan ni, so saya rasa nak terjawab soalan ni. Manakala hari ni saya santai ya. Okay, so ada yang tanya, kalau motor ni nak kena warm up tak? Motor kena warm up tak? Motor-motor kita ada setengah kata kena warm up seminit, kena warm up apa semua kan. So nak kena warm up tak motor ni? Sekejap. Okay, nak kena warm up tak motor ni? Okay, untuk carburetor perlu warm up. Motor injection nak warm up boleh, tak nak warm up pun boleh. Okay, so jom kita start dulu. Saya tak ada minyak, ni lama tak naik ni. Jom, tak tahu boleh start, ni lama tak naik ni. Alright, start pun mudah, semua boleh start. So jom. Okay, so saya share sikit lah. Nanti kita akan share sikit lebih detail lah. Okay, berkaitan video motor Khalil yang hari tu kan. So ni barang-barang yang dia dah order dah sampai, dia order kat Shopee. Okay, ni yang baru sampai lah. Okay, so Khalil dia akan pakai full set Tobaki Hyper Clutch. Okay, full set lah. Yang ni primary gear, tapi ni 23T. Okay, oh ni ada ujung Khalil lah. Ada ujung lah 23T. Okay, and then full set lah, full set Tobaki yang dia order. Okay, Kevlar clutch disc,
iron plate dengan hyperclutch lah. Oh. Siap baik. Yang ni cuma tengok harga berapa mahal. Saya simpan bukit tu. Okay, lepas tu kalibur dia full set gasket ah daripada Ashoka. Yang ni head block semua. Okay, sebab kalibur nak buat standard. Tapi standard dia rasa... okay, tak apalah. Standard dia jahat. Kita tunggu nanti lah. Okay, ada lagi bang tak sampai. Lepas tu yang ni apa dia? Ini kelas punya... Kelas punya apa? Oh, iya, balut-balut lah. Ni Indonesia, Yamaha Indonesia. Yalah Indonesia. Ya, ya. Boleh buka dia. Kau ada dalam minyak dia. Tak. Mana buka ni? Mana buka ni? Ha ni. Mangkuk kelas ya. Mangkuk kelas ya. Kelas. Okey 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 okey. Original lah Indonesia. Kan yang saya ada buat video dulu motor kali kan. Motor kali memang top parit lah. Sorry Lil lah. Top parit lah, bagian kelas-kelas dia memang out lah. So dia kena ganti keseluruhan. Okay, yang ni memang kena tukar baru. Yang ni pun mahal kot ni. Berapa ni? Satu lebih kot ni. Lepas tu masuk hyper clutch. So inilah dia punya set untuk bahagian clutch. Yang teruk sekali motor kali ialah bahagian clutch yang kami detect. So satu set ni kena tukar habis semua. Total ni lebih kurang dalam 200 lebih kalau Shopee lah. 300 dah. 100 eh 300? 300 dah. Dan ni bahagian clutch lah. Oh campur ni lah. Siapa ni? Campur primary gear sekali. 300 lah lebih kurang. Okay. So sekarang ni tinggal apa ni yang tak ada lagi? Yang tak sampai lagi bearing enduro tak sampai. Bearing enduro. Itu saja. C3 kan? C3 lah. Enduro, C3. Lepas tu nak tengok crankshaft macam mana. Crankshaft pada ni kan, crankshaft pada goyang. Woi, C3 enduro ah. Betul-betul nak comeback. Kali akan comeback. Tak larat comeback. Kali ni harapnya kali ni last lah kali nak comeback. Lepas ni dia nak ride Thailand dengan saya. Kami nak pergi Thailand. Saya pun nak order blok. Blok untuk Y16 lah. Rasa macam nak kena comeback jugalah. Walaupun dah comeback tapi nak comeback jelah. Tak boleh. Kambing. Okeylah. So gasket ni harga dia lebih kurang berapa ni gasket dah? Gasket ni dalam RM40. RM40 eh? RM40 lebih kot sekali dengan delivery. RM40 lebih lah okay, gasket. Kali ni kita bagi tahu harga tu. Semua ni kali punya setup dia order Shopee ah. Okey. So ni saja dah RM300 RM40. Nanti enduro tu pun nanti tengok sampai lebih kurang 100 lebih kan. Enduro tu pun 100 ha. 100 lebih. Kalau dekat spare part tu saya dalam 200 kot. Tak apalah. Nanti, tapi ini saya just unboxing simple lah. Video ni kita campur-campur kan. Okay, kita simple lah. Nanti kita akan detail lagi lah. Kebetulan saya lepak barang sampai. Okay, so tunggu lagi. Tu pun nanti, ni bukannya yang ni je. Dia kena check lagi. Tengok head lagi. Head kalau tak boleh pakai, head kena tukar head Y. Beli, kena beli head Y. Crankshaft. Oh, banyak benda lagi lah. So, Y pakai healthy. Takut slow. Nanti kita sambung ni bila kita dah pasang kat motor kali lah. Oh, lagi tu ada satu lagi motor project juga. Bukan project lah, motor restore. Motor Legenda. Itu tunggu. Barang sampai. Dah setiap buka, kita review sekali lah. Right? Cari yang pro. Nampak? Tak pasal-pasal nak cari yang pro. Betul-betul comeback ni. Saya 189 lah. Saya bukan cari yang pro lah. Aku cari yang pro juga lah. Baru ada pro sikit. Ini pro lah. Ha? Pro macam ni. Habis? Habis. Maksudnya aku add to cart dah habis eh? Go black habis. Aduh. Lambat. Tinggal chrome back tak payah tukar. Encik. Okey. Besar dia punya tu tampak dia besar. Cuba tengok kami sembang pasal apa. Masih yang patau. Masuk komen. Okey. So video ni saya nak share berkenaan yang info sikit lah. Okay, berkenaan untuk warm up motor. Right? So benda ni bagi saya... Saya rasa dulu pernah cerita dah benda ni. Okay. Dan benda ni pun dia macam-macam orang panggil apa, macam-macam mazhab, macam-macam fatwa yang keluar. Okay. Bagi saya, untuk motosikal-motosikal baru, motosikal-motosikal injection, okay, macam anda tahu motosikal injection ni dia ada ECU. Okay, apa itu ECU? ECU tu ialah sistem yang komputer yang set. Maksudnya macam motor apa ada tukar cam, tukar blok apa semua kan. Dia betul-betul nak pilih dyno, betul tak? Bila-bila dyno, tuner dia akan set, dia akan tune semua, cun-cun. Maksudnya, minyak masuk, minyak keluar apa semua, cun-cun. Okay, injector tu, tembok minyak tu pun memang accurate ikut
komputer kita tekan. Itu yang pemahaman saya lah. Kalau saya silap, boleh komen kat bawah lah. Okay? Alright. So, untuk motor-motor injection, motor-motor baru lah, tak kisahlah. Motor injection apa lah? Legenda FI, EX5 kambing yang janji injection yang memakai ECU. Anda tak payah warm up pun tak apa. Okay? Anda start, kan? Anda nak start, nak ram-ram, terus jalan pun boleh. Tak ada masalah. Okay? Okay, tapi kalau anda nak warm up pun boleh. Tak ada masalah. Okay, nak start lebih lama pun tak ada masalah. Okay. Yang kata warm up ni, untuk motosikal-motosikal yang carburetor, motosikal-motosikal yang sebelum injection yang pakai carburetor, okay, motor carburetor memang dia kena warm up sikit. Sebab apa? Nak bagi dia punya, sebab minyak dia pun kita set macam mana pun, tak salah saya lah kan, yang saya dapat info, kita set macam mana pun dia punya tu dia tak accurate macam injection. Injection dia lebih accurate. Alright, so anda kena warm up set lebih kurang dalam, kadang-kadang warm up ni bagi saya lah, warm up ni lebih kurang 2 minit, 1 minit pun dah cukup biar engine dah panas, kalau boleh macam betul injection, tak payah risau, memang boleh, no problem. Alright, so macam motor Khalil, okay, motor besar macam mana Khalil, motor besar? Besar tak payah kan, motor besar pun Khalil kata tak payah. Okay, macam kadang-kadang, okay, macam motor-motor 600cc ke atas, bila kita start dia orang kata cold start, start pagi-pagi kan, dia akan RPM dia akan tinggi dia. Oh kan, tinggi tu ada, tunggu sampai RPM dia turun, terus boleh ride, tak ada masalah. Itu saja, alright. So saya harap info ni info pendek ya, video ni video pasal nak share info ya. Saya harap ia memberi manfaat sikit lah, alright. So kalau ada apa-apa yang saya salah bagi info ke apa-apa, boleh komen dekat bawah macam biasa, alright. So sekejap lagi sambung, saya pun nak balik lagi sambung dengar bunyi exhaust LCV8, alright. Apapun kita tunggu motor Khalil dulu, okay. Cuba tekan berapa harga ini.
Assalamualaikum guys. Yeah boy. Okay, so standby gang. Februari 2023 ada ride Sempoi punya. Okay, okay. So yang mana yang nak join ride ataupun yang nak support kami punya ride, so anda boleh start untuk masuk order baju. Macam anda tengok, ada lengan pendek, ada lengan panjang. So yang berminat boleh tekan link WhatsApp di description. Okay, so jumpa anda ride nanti.